Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Amma ba'd. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحج حج محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, pertama sekali insya-Allah marilah kita sama-sama mengangkatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana diizinkan untuk kita insya-Allah pada malam ni melalui lagi bulan Ramadan yang telah hampir seminggu kita lalui kan, dalam masa yang amat cepat kan, berbaki 3/4 lagi kan daripada bulan Ramadan ni. Moga-moga insya-Allah diberikan kepada kita kemampuan untuk melaluinya dengan sebaik-baiknya dengan imanan wa ihtisaban, seperti yang disebut oleh hadis Rasulullah SAW ni. Jadi alhamdulillah, seperti tadi kita telah pun membincangkan tentang apa yang Allah Subhanahu Wa Taala jadikan sebagai sumpah kan, yang menjelaskan tentang kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. So, banyak perkara yang berada dalam sumpah yang disertakan kan. Ada dua perkara besar yang termasuk dalam sumpah ini kan? Iaitu tentang yang pertama kan, Allah SWT mengutus angin sebagai bala kan, untuk menyeksa kan, manusia yang ingkar. Yang kedua, Allah SWT menghantar angin dalam bentuk yang lain pula kan, sebagai rahmat yang seluas-luasnya, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala dengan angin ini melaksanakan banyak perkara yang berbeza mengikut kehendak Allah Subhanahu Wa Taala sendiri kan. Sebab itu disebutkan fal fariqati farqa, ataupun surah Az-Zariyat ayat 4, fal muqassimati amra kan, maknanya bukan sama kan. Maka angin ini membezakan di antara urusan-urusan yang dihantar oleh Allah Subhanahu Wa Taala ni kan, kepada manusia kan. Ini adalah untuk menjelaskan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa semua ini dilakukan? Ayat 6 kan, kesimpulannya Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan supaya udran aw nudran kan. Ayat 5 tu fal mulqiyati dzikra, supaya angin ini, hakikat pengutusan atau dihantar angin ini menjadi bahan peringatan kepada manusia kan. Udran aw nudran, sama ada bagi yang sama ada untuk melepaskan daripada kan, kemungkinan manusia ni boleh buat alasan-alasan untuk melepaskan diri mereka, ataupun sebagai peringatan kepada manusia kan, bahawa sesungguhnya innama tu'aduna lawaqi', apa yang dijanjikan iaitu hari pembalasan ini. Dan juga dia ada dua perkara kan, satu hari pembalasan, satu lagi ialah azab kepada mereka yang mendustakan hari pembalasan ini kan. Kedua-duanya kan adalah janji Allah SWT yang pasti berlaku kan.
Satu, hari pembalasan itu sendiri pasti berlaku. Yang kedua, yang menjadi tema penting di dalam kumpulan yang ketujuh ni, kata juga Allah SWT menjanjikan bahawa azab yang akan dikenakan kepada mereka yang mendustakan hari pembalasan itu juga pasti akan terjadi. Bila? Sama ada ketika mana di atas muka bumi ni, ketika mereka hidup lagi, ataupun selepas daripada, sejurus selepas kematian, kiamat manusia ni kan, meninggalkan dunia ini, Allah SWT akan menemukan dia dengan apa yang dijanjikan oleh Allah SWT ni kan. Kemudian kita masuk blok yang kedua ni. Allah SWT selepas menegaskan bahawa apa yang Allah janjikan itu, innama tu'aduna lawaqi', pasti adalah waqi', adalah realiti yang benar-benar akan berlaku. Allah SWT menceritakan pula dalam blok ayat 8 yang kita akan baca ni tentang apakah yang berlaku di hari kehancuran yang akan sampai kepada manusia ni kan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa idzan nujumu tumisat. Maka apabila bintang-bintang telah dilenyapkan kan. Tamasa ni memadamkan atau melenyapkan sesuatu kan. Jadi Allah kata, maka bila bintang-bintang ini telah dihilangkan, dilenyapkan, dipadamkan kan. Ini yang juga ancaman yang Allah, perkataan tamas ni kan, disebut oleh Allah SWT dengan makna ni di dalam surah An-Nisa ayat 47 contohnya kan. Min qabli an natmisa wujuha fa narudduha ala adbariha. Sebelum kami mengubah atau menghilangkan muka kamu dan kami putarkan ke belakang kan. Ini yang ancaman Allah SWT kepada mereka yang mempermainkan syariat Allah SWT dalam perbincangan ni kan, kepada ahli kitab kan. Dalam surah An-Nisa tadi digunakan perkataan natmisa wujuha, kami akan hilangkan atau ubah muka kamu kan. Allah kata Allah boleh ubah muka mereka dengan menukar kan, yang depan, yang ada bahagian depan muka ni, yang ada hidung, ada mata semua ni boleh jadi flat seperti mana di bahagian belakang kepala kita kan. Jadi hilang semua ni, nutmisa wujuha kan. Begitu juga Allah kata Allah boleh fa idzan nujumu tumisat. Bila bintang-bintang ini telah dipadamkan kan, dihilangkan, lenyap kan. Jadi bintang-bintang ini juga Allah sebut di dalam macam mana bintang ni akan dihilangkan ataupun dilenyapkan. Dan surah At-Takwir ayat 2, surah 81 ayat 2 ni Allah SWT sebut wa idzan nujumun kadarat kan. Dan apabila bintang-bintang ini berjatuhan kan, maknanya seolah-olah hari ini Allah SWT menyebut bintang-bintang ni adalah seperti perkara yang tergantung di langit kan. Dia seperti lampu-lampu yang tergantung di langit, yang menghiasi langit ni kan. Dalam surah Al-Mulk Allah sebut kan, Allah menjadikan kan, kawakibun bintang-bintang ini sebagai kan, zinah kan, sebagai hiasan kepada langit ni kan. Tapi pada hari kiamat nanti Allah SWT akan nujumu tumisat, bintang-bintang ini akan jatuh berguguran kan, begitu sekali kan. Begitu juga dalam surah Al-Infitar ayat 2 Allah sebut kan juga wa idzal kawakibun tatharat. Bila bintang-bintang ini jatuh berserakan, kata kan. Itu adalah suasana hari yang amat menakutkan, sebab bintang-bintang ni banyak yang jauh lebih besar daripada bumi ni sendiri kan. Masuklah matahari kan. Kata matahari ni besar dia adalah 1,000,000 kali lebih besar daripada bumi ni. Maknanya kita boleh letak 1,000,000 biji bumi ni dalam matahari kan. Yang objek-objek yang besar-besar inilah yang akan jatuh
berserakan, kan. Wa idzas samaa'u furijat, dan apabila langit telah dibelah, kan. Ini juga adalah keadaan yang mengerikan, kan. Dalam surah An-Naba ayat 19 Allah SWT sebut, kan, wa futihatis samaa'u fakanat abwaba, dan dibukalah langit maka fakanat abwaba, kan, jadilah dia, kan, beberapa pintu, kan, yang boleh ketika itu seolah-olah terbukalah apa yang ada di belakang langit ini yang ditutup oleh langit ini, kan. Wallahu alam, kita boleh memikirkan, kan, tapi kita tak tahu apa benda yang Allah akan tunjuk dengan, kan. Dalam ayat Al-Infitar ayat 1 juga Allah sebut idzas samaa'un fatarat, apabila langit ini telah terbelah, kan. Inilah idzas samaa'u furijat, kan, bila langit ini dibelah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kan, sebab dia furijat ni dalam bentuk maksudnya dibelah, kan, oleh Allah. Maksudnya Allah yang akan menjadikan benda itu berlaku, kan. Sebab sekarang ni langit ini adalah keadaan yang amat sempurna, dan tidak ada kecacatan langsung, kita katakan. Sebelum ini kita telah sebut, kan. Tapi pada hari itu Allah SWT akan menunjukkan retak-retak dan belah di langit ini yang amat menakutkan manusia ni, kan. Wa idzal jibalu nusifat, dan apabila gunung-gunung telah dihancurkan menjadi debu-debu yang halus, kan. Semua ni adalah, kan, dalam 3 ayat ini, ayat 8, 9, 10 ni, Allah SWT menunjukkan kepada manusia objek-objek yang besar-besar belaka, kan. Ini adalah kehancuran, kemuncak dalam alam ini, dalam seluruh alam semesta ni, seperti mana kekuasaan Allah SWT untuk menghancurkan berbagai binaan-binaan yang besar di atas muka bumi ini yang amat dikagumi oleh manusia, kan. Bintang-bintang, langit-langit, gunung-gunung yang besar, kan, yang manusia bertengkus-tengkus cuba nak menakluk gunung ni kononnya, kan. Naik gunung Everest dan sebagainya, kan. Cuba menakluk kerana mereka merasa kagum dengan tingginya gunung ini, besarnya, kan. Tapi Allah SWT akan hancurkan semua binaan-binaan besar yang dikagumi oleh manusia ni, kan. Allah Maha mampu dan Maha kuasa untuk menghancurkan alam ini seluruhnya, kan. Kan? Sebab itulah Allah SWT, kan, Al-Quran ni menjelaskan kehancuran ini akan berlaku dengan menyebut bintang-bintang ini akan dilenyapkan, kan. Ini adalah objek mega yang amat sempurna ciptaan dia, kan. Begitu juga, kan, nasib seluruh alam ini dengan terbelahnya langit yang menjadi kulit yang menutupi alam ni, kan. Kalau kita perhatikan, kan, bila Allah SWT sebut biasanya sama al-ard, sama wa tiwal ard, kan, langit dan bumi. Langit dan seolah-olahnya bagi gambaran itu adalah bumi ini adalah lantai, kan, tempat kita berpijak ni, kan. Dan langit ni adalah atap yang berada di atas kepala kita yang melindungi kita dari semua benda, kan. Jadi kita tak nampak apa yang ada di luar atap ni, kan. Tapi hari itu Allah SWT akan belah, pecahkan atap ni dan tunjukkan kepada kita apa yang ada di luar atap ni. Pastinya sesuatu yang lebih besar lagi, kan. Sebab ini adalah langit yang dia ada bertingkat-tingkat, langit ni Allah katakan. Tintibaqa, kan. Langit ni adalah kan, ada banyak tingkat. Ada, kalau dalam ayat lain disebut ada 7 samawat, kan. 7 langit. Ada juga yang berpendapat 7 ni maknanya banyak, kan. Bukan saja 7 tapi banyak, kan. Tapi yang penting ni Allah SWT akan buka singkap apa yang selama ni menutupi, kulit yang menutupi alam yang kita nampak di depan kita ni, kan. Jadi ini adalah membayangkan kemampuan, kekuasaan, keperkasaan Allah Subhanahu Wa Taala dan nasib seluruh alam ini dengan terdedahnya langit yang menjadi kulit yang melitupi alam ini. Sebab, kan,
Kemudian Allah SWT tutup dengan ayat 10 itu dengan menyebutkan gunung ni, kalaulah langit ini sudah akan terbelah, gunung yang dipersoalkan oleh orang kufar ini, bahawa kan, gunung ni objek yang amat kukuh dan besar, mampukah Allah SWT menghancurkan dia sehancur-hancurnya? Kan? Seperti mana yang disebut dalam surah kan, surah Taha kan, ayat 105, 106, maka Allah SWT mengungkap apa yang mereka katakan. Wa yas'alunaka 'anil jibal, maka bertanya kepadamu tentang gunung-gunung ni kan. Itu orang musyrik ni kan. Faqul yansifuha rabbi nasfa kan, fayadharuha qa'an safsafa kan, fayadharuha qa'an safsafa kan. Mereka bertanya, wa yas'alunaka 'anil jibal, tentang gunung-gunung. Maka katakanlah, faqala yansifuha rabbi, Tuhanku akan menghancurkan dia nasfan kan. Yansifuha rabbi nasfan, akan menghancurkan dia sehancur-hancurnya kan. Maknanya seperti yang disebut ayat ni, dia akan dihancurkan menjadi debu kan. Dan fayadharuha qa'an safsafa, dan gunung itu, dia akan menjadikan gunung itu datar sama sekali, sehingga tidak ada apa-apa lagi, dah kosong kan. Daripada gunung yang tinggi dan amat dikagumi oleh manusia, besar sekali di depan mata dia kan, gunung Everest dan sebagainya kan. Kalau kita tengok gunung Jerai, kalau di Kedah ni kan, kita naik kereta dekat highway, kita akan nampak gunung Jerai di tepi jalan, di tepi highway tu, tinggi dan besar. Bayangkan Allah SWT kata semua tu akan dihancurkan sehancur-hancurnya menjadi debu, sehingga dia menjadi flat, rata, tidak ada lagi apa-apa kan. Itulah Allah SWT menjawab kan persoalan yang mereka duk persoalkan ni. Allah bolehkah buat benda ni kan? Bagi Allah SWT, apabila telah dihancurkan bintang-bintang berserakan, langit telah terbelah, gunung-gunung ini tidak ada apa-apa isu lagi kan. Dia perkara yang amat kecil di sisi Allah SWT. Wa idzar rusulu uqitat. Setelah diceritakan 3 gambaran yang kepada kehancuran alam ini, kerana benda-benda besar yang menjadi tunjang kepada alam ini semua dihancurkan kan? Kemuncak kepada peristiwa ini adalah bila rasul-rasul telah ditetapkan kan? Wa idzar rusulu uqitat. Uqitat ini dalam daripada berkait dengan perkataan waqt kan, masa kan. Dia uqitat ni adalah bentuk yang diubah daripada perkataan wuqitat, daripada waqt kan. So dia jadi uqitat kan. Bila masa telah ditentukan kepada para rasul ni. Apa maksud dia? Maksud dia Allah SWT kan menjelaskan kemuncak daripada kehancuran semua alam ini kan. Selepas daripada itu ada lagi peristiwa yang akan berlaku yang lebih menakutkan manusia, yang akan mendedahkan segala perkara yang ada dalam dan telah kita buat dalam kehidupan kita di hadapan Allah dan disaksikan oleh para rasul. Allah akan memanggil rasul-rasul ni yang telah diserahkan tanggungjawab ataupun tugas untuk menyampaikan risalah Allah SWT kepada manusia, termasuklah kepada kita, kepada semua manusia. Kemudian Allah akan tanya. Sebab inilah kemuncak ketakutan, kengerian yang mana telah dijelaskan segala bentuk kehancuran yang mengerikan sebelum ini. Tapi ini adalah kemuncak yang paling menakutkan sekali kan, bagi orang-orang yang ingkar. Waktu ini ialah apabila Rasul akan dipanggil dan ditanya tentang sama ada mereka telah melaksanakan tugas mereka dalam memberi peringatan kepada kaum mereka tentang hari pembalasan. Semua akan hadir. Kaum mereka ni semua akan hadir untuk menjawab tentang sikap mereka terhadap ajakan Rasul ini, ataupun amaran yang diketengahkan oleh Rasul. Jadi ini dijelaskan dalam Allah SWT sebut dalam surah Al-Ma'idah contohnya ayat 19,
yauma yajma'ullahu ar-rasul yauma yajma'ullahu ar-rusul fayaqulu madza ajibtum. Ingatlah yajma'ullah, ketika mana Allah mengumpulkan ar-rusul, para rasul, fayaqulu, lalu Allah bertanya kepada mereka, madza ajibtum, madza ujibtum, apakah jawapan kaum kamu terhadap seruan kamu? Kan? Dulu mereka buat macam mana bila kamu ajak mereka? Apa jawapan mereka? Kan? Qalu, kan, rasul-rasul akan menjawab, kan? Para rasul menjawab, kan? La ilma lana innaka anta 'allamul ghuyub. Tidak ada pengetahuan kami tentang itu, sesungguhnya engkau lah yang mengetahui perkara yang gaib ni, ya Allah. Maknanya nak menjelaskan dalam ayat ni, Allah kata rasul-rasul akan dipanggil dan ditanya, kan? Apakah kaum mereka ni jawab terhadap mereka? Itu satu pihak. Kemudian juga setiap daripada manusia juga, kaum ni akan ditanya juga, kan? Apakah yang telah mereka buat, kan? Ketika mendatang rasul ni, kan? Dalam ayat surah Al-A'raf ayat 6, 7, kan? Allah sebut falanas'alanna alladhina ursila ilaihim walanas'alanna al-mursalin falanaqussunna alaihim bi'ilm wama kunna ghaibin. Maka sesungguhnya kami akan tanya kepada umat-umat yang telah diutus rasul-rasul kepada mereka. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim, yang rasul ni diutus kepada mereka. Walanas'alanna al-mursalin, dan kami juga akan tanya pula kepada rasul-rasul. Dua belah pihak akan ditanya, kan? Supaya, kan, Allah SWT menunjukkan mahkamah Allah SWT yang maha adil, kan? Semua orang akan diperdengarkan dengan dua-dua pihak akan membentangkan kes masing-masing, kan? Falanaqussan alaihim bi'ilm, maka sesungguhnya kami akan kami khabarkan kepada mereka, kan? Apa yang telah mereka perbuat, kan? Wa ma kunna ghaibin, dan sedangkan kami mengetahui keadaan mereka dan kami sekali-kali tidak jauh daripada mereka, kan? Kami tidak gaib, kami benar-benar mengetahui dan berada bersama-sama dengan mereka. Dan wa ma kunna ghaibin, kami tidaklah hilang daripada pandangan ini, kan? Jadi Allah SWT menjelaskan, kan, inilah kemuncak daripada selepas kehancuran ni, datanglah detik yang amat mengerikan kepada manusia, kan? Apabila akan diselak semua perkara yang telah tersimpan, tersembunyi selama kehidupan mereka di dunia ni, yang banyaknya, setengahnya tidak diketahui oleh sesiapa pun kecuali mereka dan kecuali Allah SWT dan malaikat yang mencatatnya, kan? Apa yang ditanyakan kepada mereka? Li ayyi yaumin ujjilat, nescaya dikatakan kepada mereka, sampai hari apakah, kan, ditangguhkan. Tangguh, kan? Soalan ditujukan kepada kufar ini, adakah mereka memahami tentang penangguhan Allah akan hari kemuncak mahkamah Allah SWT ini, di mana rasul-rasul akan dipanggil menghadap Allah dan ditanya tentang sama ada mereka telah memenuhi tanggungjawab memberi amaran mereka ini. Dan hari itulah hari pembalasan, di mana semua keputusan akan diambil terhadap pendustaan mereka, kan? Jadi sampai hari apakah ditangguhkan pembalasan ini, kan? Iaitu Allah SWT menjawab liyaumil fasl, ini akan ditangguhkan sampai hari pembalasan, hari keputusan, hari ini, kan? So ini adalah hari yang sebenarnya telah disimpan oleh Allah SWT, kemuncak kepada semua ancaman dan kehancuran ini ialah ketika mana manusia dibawa, diseret, kan, bergantung kepada kedudukan dia, kan? Yang tak mampu nak berjalan, kita baca dalam surah yang sebelum ni, kan, kerana mereka tidak ada bekalan yang cukup, mereka tak mampu nak berjalan untuk menuju kepada Tuhan mereka, kan?
maka mereka akan diseret untuk duduk di hadapan Tuhan Rabb, kan, dan akan dipersoalkan. Kepada yang telah menyediakan bekalan, Allah bagi dia kekuatan, kemampuan untuk berjalan, kan, menuju kepada Tuhan dia. Dalam surah yang sebelum ni kita telah sebutkan, kan, dalam ayat yang disebutkan sebelum ni, Allah kata, sampai hari apakah sebenarnya kamu ditangguhkan, ujilat, kan? Inilah hari yang telah dinanti-nantikan sebenarnya, yang telah kamu tanya di mana tak datang lagi dan sebagainya. Maka sekarang sudah sampai, terimalah hakikat dia, kan. Liyaumil fasl, sampai hari keputusan, hari di mana dibacakan semua apa yang telah kamu simpan ketika mana di dunia dulu, kan. Jadi soalan ni, li ayyi yaumin ujilat ni adalah soalan untuk menunjuk, menekankan tentang kehebatan, kengerian hari ini, kan. Kata Allah SWT sampaikan persoalan tu, kan. Wa ma adraka ma yaumul fasl, kan. Ini adalah juga soalan yang kita telah jumpa juga sebelum ni. Bila mana ditanya ini, kan, wa ma adraka ma kamal hutamah, contohnya, kan. Tahukah kamu apakah al-hutamah tu, kan? Narullahil muqadah, kan. Dia adalah, kan, soalan yang bila tanya wa ma adraka, kamu tahukah apakah hari yang yaumul fasl ni, dia menunjukkan, kan, menekankan, nak menceritakan tentang kengerian dia, kan, kedahsyatan dia, kan. Sebab itulah soalan macam ni dia akan ditanya untuk bila nak timbulkan kesedaran tentang perkara ni, kan. Allah SWT menjawab sendiri, kan, wailun yawma idzil lil mukadzibin, kan. Jadi kita akan jumpa ungkapan ini, ayat ini diulang-ulangkan beberapa kali di dalam surah ni, kan. Dia style dia seperti mana surah Ar-Rahman, kan, diulang juga, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, beberapa kali. Jadi setiap kali Allah SWT mengingatkan perkara ni, kan, wailun yawma idzil lil mukadzibin, dia akan diketengahkan dengan kisah-kisah yang berbeza, kan. Jadi daripada soalan tadi, wa ma adraka ma yaumul fasl, kamu tahukah apakah hari keputusan itu? Jawapan yang Allah SWT akan simpulkan kepada mereka sendiri adalah wailun yauma idzil lil mukadzibin, kecelakaan yang besarlah pada hari itu, kan, kepada orang-orang yang mukadzibin, yang mendustakan hari pembalasan, dan juga azab hari pembalasan, kan. Jadi inilah kemuncak, kan, ketika manusia akan sampai ke hari pembalasan tu nanti, kan. Pada hari itu pastilah ditimpa kecelakaan yang besar bagi mereka yang telah mendustakan hari pembalasan, yang telah tertangguh kepada mereka ni sekian masa, kan. Bagi mereka penangguhan itulah satu perkara yang tidak patut berlaku lah pada mereka, sebab mereka memperkecilkan kenapa Allah menangguh, kan. Ancaman saja tak jadi pun, kan. Tapi ini adalah kemuncak dia, perkara yang ditunggu-tunggu, yang dipermain-mainkan tu akan berlaku. Dan bila berlaku, wailun yauma idzin lil mukadzibin, kecelakaan besarlah, kan, kehancuran besarlah, kan, devastation, kan, pada hari itu bagi mereka yang mendustakan hari pembalasan ni, kan. So insya-Allah kita akan sambung lagi nanti besok. Ada beberapa lagi siri, kan, kecelakaan yang besar yang Allah SWT akan ceritakan, kan. Kenapa kecelakaan yang besar ni pasti akan menimpa mereka yang mendustakan, kan. So insya-Allah kita berhenti dulu malam ni. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu